Persembahan daripada Kolej Kediaman Tun Dr. Ismail. Mana penyokong TDI? Serba biru. Wah, ya, depan, eh. Serba biru. Okey, pada kali ini TDI akan membawakan persembahan choir. Choir. Mm-hmm. Yang bertajuk? Yang bertajuk Satu Malaysia. Sesuai dengan tema kita punya majlis pada malam ini, malam Cakna Warisan Satu Malaysia. Yeah. Okey, tanpa buang masa lagi, saya terus serahkan pentas kepada Kolej Kediaman Tun Dr. Ismail dengan persembahan choir. Dipersilakan.
Okay, satu tepukan untuk Kolej Kedamaian Tun Dr. Ismail. Ya, begitu mantap. Sebuah persembahan cukup mantap. Daripada Kolej Kediaman Tun Dr. Ismail. Kolej terakhir yang membuat persembahan pada malam ini. Ya, betul tu. Amin. Dan suasana dewan cukup tegang ya. Ya. Sekarang.